bangun-bangun ajak kita pada tidur pada pagi itu, terbuka saja mata kita, kita faham bahawa Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengekalkan nikmat terbesar kepada kita. Di antara nikmat-nikmat yang terbesar iaitu nikmat kehidupan. Maknanya dengan bangunnya kita di pagi yang berbahagia ini, kita masih lagi dipinjamkan usia oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bukan sekadar kita dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu wa taala, kita juga dibekali dengan pelbagai nikmat lain. Di antaranya bila kita bangun kita merasa tidak ada apa-apa, maknanya kita dibekali dengan nikmat kesehatan. Bila kita bangun aja, bila kita nak bernapas, maka kita merasa ada masalah dalam kita bernapas, berarti kurang sihatlah kita. Tapi alhamdulillah kita dipanjangkan usia, disihatkan tubuh badan, bukan sekadar riaja, bukan sekadar sihat, tetapi kita diberi kekuatan jiwa, kekuatan minda dan seterusnya, kekuatan tubuh badan, sehingga nikmat-nikmat tersebut dapat mengembak kita kembali untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dengan kita mendatangi solat-solat berjemaah. Mana nanti kita di sini, kita di masjid-masjid lain menunaikan solat subuh berjemaah. Dalam arti kata lain, kita menterjemahkan rasa bersyukur yang ada dalam diri kita kembali untuk mentaati ataupun mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat rahimakumullah, pada kesempatan yang agak terhad pada pagi ini, saya ingin nak mengulang kongsi satu perkara yang telah kita bicarakan di pertemuan-pertemuan yang lepas, yaitu berkenaan dengan satu doa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan amat dianjurkan kita untuk sentiasa memohon dengan doa ini. Boleh dikatakan hampir tidak ada di antara kita, terutamanya para imam, yang tidak tahu doa ini. Doa yang berbunyi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu di antara doa yang bukan sekadar kita diminta untuk sentiasa memohonnya, tetapi dicontohkan sendiri oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu kita berdoa, selalu kita mendengar orang berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ulama mentafsir erti doa ini banyak sekali. Wahai Tuhan kami, berikanlah kejayaan kepada kami, ataupun berilah kemenangan kepada kami, ataupun berikanlah kebahagiaan kepada kami. Berikanlah kebahagiaan kepada kami. Jadi insyaAllah pada pagi ini kita akan mengertikannya dalam arti kata, wahai Tuhan kami, kau berikanlah kami di dunia ini kebahagiaan, dan kau berikanlah kami di akhirat nanti kebahagiaan, dan kau jauhilah kami daripada azab api neraka. Itulah doa yang selalu kita lazimi, kita selalu pohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Itu dikejar oleh manusia sebenarnya. Itu yang dikejar oleh umat manusia. Mengapa kita nak kaya? Sebab kita mengandaikan dengan kekayaan itu kita boleh bahagia. Betul Bang Haji? Betul. Kita mengandaikan bila kita kaya, banyak duit, banyak harta, kita bahagia. Itu andaian kita. Baik. Kena kita nak memiliki jawatan pun kerana kita mengandaikan apabila kita ada jawatan kita akan bahagia, gembira, seronok. Apa kena kita nak memiliki pasangan yang sempurna di mata kita? Sempurna di mata kita, cantik, perangai bagus, tubuh badan bagus, dan pelbagai lagi kecantikan,
keelokan, keindahan dan kesempurnaan di mata kita. Mengapa? Kita mengandaikan dengan pasangan yang demikian juga kita mampu untuk meraih kebahagiaan. Demikian juga anak pinak yang banyak, si cukup seorang, polah lagi sampai 5-6 orang. Andaian kita pun demikian juga supaya kita memperoleh kebahagiaan daripada anak keturunan yang banyak. Demikian juga kita membina jaringan perhubungan. Kita membina jaringan perhubungan dengan pelbagai orang dengan maksud, dengan andaian, dengan impian supaya kita juga bahagia dengan memiliki teman-teman dan rakan taulan yang banyak. Maknanya tadi, apabila kita bercakap mengimpikan soal kebahagiaan, inilah benda-benda yang berlega di minda dan di hati kita. Saya ulangi, apabila kita kaya, kita tengok bahagia kan? Bila kita melimpas rumah orang tertentu, 3 tingkat rumahnya, tok munsi bahagia lagi itu. Tangga melimpas kereta, BMW, Mercedes, Lamborghini, Lamborghini, macam-macam kereta. Seolah-olah orang yang memiliki harta benda itu confirm bahagia. Confirm bahagia. Orang jalan kaki di mata kita, si bahagia. Itu tafsiran, takrifan ataupun pengertian bahagia menurut sebahagian daripada kita. Dan mungkin benar, mungkin orang yang memiliki duit, memiliki harta, mungkin bahagia. Ada kemungkinan. Sebab kalau kita melihat apa yang berlaku dalam masyarakat kita, especially dalam musim PKP ini, saya ulangi, kata masuk pengurusi sendirilah. Bila ada duit, dia hanya membantu di Sia, membantu di situ, di sana, di sini, kata PM. Dengan kita memiliki uang, harta benda, dan kita memberi, berkongsi dengan orang yang memerlukan, insya-Allah kita akan bahagia. Di situ betulnya orang yang memiliki uang, memiliki harta, bahagia karena memiliki dan berkongsi apa yang mereka miliki. Demikian juga orang yang memiliki pangkat dan jawatan, kelihatannya bahagia. Iya, sebahagiannya memang bahagia. Sebab dengan pangkat, jawatan yang mereka miliki, mereka bukan sekadar memudahkan urusan kehidupan mereka sendiri, tetapi insya-Allah dengan jawatan dan kedudukan yang mereka miliki, dapat juga menolong ataupun membantu orang lain. Dengan dia menolong dan membantu orang lain, insya-Allah dia boleh dapat bahagia. Tengok, coba kita ada jawatan enggak? Ni dapat nak nolong kabel kecil gila je. kabel kecil gila si dapat kau tak nolong aku. Besar bubuk kabel kau tu. Orang lain besar semua, besar ikan jos. Ada pangkat dan kedudukan kita gunakan kembali untuk menolong orang lain dan insya-Allah boleh melahirkan kebahagiaan. Demikian juga dengan keturunan, anak pinak yang ramai, rakan taulan, sahabat anda yang banyak. Kalau kita betul berurusan ataupun bergaul dengan mereka menurut apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul, insya-Allah itu juga boleh memberikan ataupun mendatangkan kebahagiaan kepada kita. Jadi maknanya tadi, jangan kita fikir, selalu kita dengar perkataan kan, orang yang kaya semestinya bahagia, orang yang berjawatan semestinya bahagia. Memang sebahagiannya bahagia, jangan kita cemburu, jangan kita jealous, itu pasal. Memang ada sebahagiannya dengan harta, dengan uang, dengan pangkat, dengan pelbagainya boleh melahirkan kebahagiaan kepada mereka. Tengok, bukan mereka sahaja bahagia, mereka memiliki uang, mereka memiliki harta, mereka memiliki pangkat dan pelbagai lagi, mereka bahagia dan mereka berusaha untuk membahagiakan orang lain. Kadang-kadang saya jelas dengar sebagian orang kaya dengar kan, kita biasa di kedai kopi, kita biasa di kenduri kendara, kita biasa di sana sini mendengar dia cerita, kami dengar kita orang nak pergi umrah, berapa kos umrah, bla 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 bla. Tapi kami ada orang sponsor. Wah, subhanallah, kami ada orang sponsor. Siapa sponsor? Tuan Haji Nun sponsor, Tokenun sponsor. Dan yang sponsor orang pergi umrah, pergi haji saya belum dengar lah, kecuali pihak kerajaan aja.
Tapi rakan-rakan yang pernah saya jumpa, oh Datuk pergi umrah, ada uang sponsor. Maknanya di Bintulu itu alhamdulillah lah. Bukan saya nak mengampu, bukan saya nak memuji, ada hartawan yang dermawan. Mereka bukan sekadar hartawan, tetapi mereka dermawan. Ada duit, mereka berkongsi. Ada harta pun mereka berkongsi. Itu yang saya maksudkan dengan duit, dengan harta yang mereka miliki, kemudian berkongsi, maka itu insya Allah boleh melahirkan kebahagiaan dalam diri mereka. Baik. Soalan yang boleh kita tanya dengan diri kita, dengan impian untuk kita memperoleh kebahagiaan itu, adakah selama ini tercapai? Dalam arti kata lain, adakah kebahagiaan yang kita impikan di dalam kehidupan kita ini melalui harta, melalui jawatan pangkat, melalui keturunan anak pinak, melalui rakan talent, adakah kebahagiaan yang kita impikan lewat mereka itu telah kita miliki? Kalau kebahagiaan yang kita impikan lewat harta, lewat jawatan, lewat anak pinak, rakan taulan dan pelbagai itu telah kita miliki, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita mengetahui, memahami, menyadari kita telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan melalui harta, melalui pangkat darjat, jawatan serta anak pinak dan rakan taulan, maka kita kenalah syukur lagi dan lagi, dan kita menterjemahkan syukur itu seperti yang saya katakan di pertemuan yang lepas, bukan sekadar kita faham, tahu, tapi kita sentiasa berusaha untuk menyebut-nyebutnya, dan tertinggi level ataupun martabat tingkatan syukur, iaitu kita menterjemahkan rasa syukur yang ada dalam diri kita dalam bentuk kita mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang selama ini telah pun kita lakukan. Yang rukun yang 5 telah kita laksanakan, ditambah lagi dengan apa? Dengan kita membantu mereka yang memerlukan. Kemudian apa? Kita memudahkan mereka yang memerlukan. Apalagi kita menceriakan kehidupan mereka yang kurang bernasib baik. Maknanya tadi seperti saya katakan, kita mengakui bahawa nikmat yang kita terima daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita menyebut-nyebutnya, dan seterusnya kita kembali menggunakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan itu untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu seandainya apa yang kita impikan selama ini telah kita miliki. Tetapi jawapannya kalau tidak, maknanya kalau ditanya adakah kita telah memiliki kebahagiaan yang kita impikan, kalau jawapannya tidak, maka gunakanlah kesempatan hidup yang masih Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk kita berusaha untuk meraih ataupun membina kebahagiaan lewat perkara-perkara yang saya sebutkan tadi, lewat harta, lewat wang ringgit, lewat anak pinak, keturunan, rakan talan, dan pelbagai yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Kalau dengan wang ringgit, harta benda belum lagi bahagia, usahakan bagaimana kita boleh menjadikan harta, wang ringgit kita itu membahagiakan kita dan orang lain. Demikian juga dengan yang lain-lain. Itu seandainya kita belum memiliki kebahagiaan melalui lewat perkara-perkara yang saya sebutkan tadi. Maknanya bila Allah Subhanahu wa taala masih memanjangkan usia kita, masih memberi kesehatan tubuh badan kepada kita, masih memberi itu ini dan kepada kita, gunakan untuk kita meraih kebahagiaan di dunia ini. Kenapa kita perlu bahagia di dunia? Sebab kita masih di dunia, kan? Bila kita di dunia, itulah kita nak bahagia, kita nak gembira, kita nak ceria, kita nak senang di dunia. Di akhirat nanti insya-Allah akan menyusul kebahagiaan itu. Kenapa? Kerana kita telah mempersiapkan diri kita untuk menjadi hamba-hamba Allah yang bahagia, sama ada di alam kubur ataupun di alam akhirat nanti. Kerana alam kubur ataupun alam barzakh merupakan muqaddimah kepada alam akhirat. Baik. Menurut Imam
Zunnun al-Misri rahimahullah berkata, tanda-tanda orang yang akan mendapat kebahagiaan ada 5. Nah, jom kita melihat apakah tanda-tanda orang yang akan mendapat ataupun orang yang bahagia. Ada 5 disebutkan di sini. Yang pertama, orang yang akan memiliki kebahagiaan ataupun orang yang bahagia adalah orang yang mencintai orang-orang soleh dan sentiasa berusaha untuk berada dekat dengan mereka. Yang pertama, kalau kita nak tahu orang itu bakal ataupun memiliki kebahagiaan, orang yang mencintai, menyayangi dan menyenangi orang-orang soleh dan berusaha untuk sentiasa dekat kepada orang-orang soleh tersebut. Baik, kita lihat ciri-ciri orang yang soleh. Yang pertama disebut di sini, orang yang soleh adalah mereka yang sentiasa berusaha untuk mentaati Allah Subhanahu Wa Taala dan berusaha untuk mengajak orang lain melakukan ketaatan. Pertama, mereka, jadi orang soleh, mereka yang mencintai ketaatan dan berusaha untuk mengajak orang lain untuk melakukan ketaatan. Maknanya orang soleh tu nya bukan syok sendiri, SS nya syok sendiri jak beribadat, hijau biru darinya, tangannya leda kata kucing, mbaknya bertasbih, berzikir, berwirid, sonok-sonok sendiri nya apa? Nya melakukan ketaatan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi nya melupakan orang lain. Tapi orang soleh yang sebenar-benarnya nya mencintai ketaatan, nya berusaha untuk mengajak orang lain kepada ketaatan. Baik, benda yang sama juga disebutkan di sini. Orang yang soleh adalah orang yang sentiasa berusaha untuk menjadi baik dan berusaha untuk mengajak orang lain kepada kebaikan. Orang soleh mereka sentiasa untuk menjadi hamba-hamba Allah yang baik, dan dalam masa yang sama mereka tidak meninggalkan orang lain. Mereka tidak meninggalkan orang lain, mereka suka kepada kebaikan dan mengajak orang lain untuk berbuat kebaikan. Lebih kurang yang pertama tadilah, sentiasa berusaha untuk mentaati Allah dan mengajak orang lain kepada ketaatan. Mereka suka kepada kebaikan dan mengajak orang lain kepada kebaikan. Kena cukup, tidak cukup untuk kita menjadi orang yang baik tanpa kita berusaha untuk membawa orang lain ataupun lingkungan kita menjadi baik. Sebab apa? Kita tidak akan dapat memperolehi, memiliki kebahagiaan yang sempurna seandainya kita pun ajak baik. Cukup kita mesti menjadikan diri kita ataupun lingkungan kita baik. Contohnya macam suruh tu, apa halnya pun grill jeriji banyak gila. Faham macam nak? Muncik dingkat jeriji, banyak tidak suka relawan masuk. Mundak malam ya hub, kita semua gembira, kata jangan kerja barang disuruh tu. Mesti dipasang grill, dipasang kunci. Jadi maknanya orang soleh nya pun jak baik, tetapi nya akan berusaha untuk mengajak orang lain untuk menjadi baik ataupun melakukan kebaikan. Kenapa? Apabila seorang individu itu menjadi baik, kemudian kebaikan itu menebar, baik-baik, akan melahirkan masyarakat yang baik. Bila masyarakat itu baik, insya-Allah akan menjadi masyarakat yang harmoni, masyarakat yang boleh saling menyenangkan. Tetapi kalau kita hidup dalam lingkungan masyarakat yang tidak baik, umpama kita berada di hutan ataupun di kawasan negara Vietnam 40-50 tahun dulu, bobby trap banyak, jangkap sama banyak nak. Bila salah kita step, salah langkah kita boleh meletup. Macam tu juga bila kita hidup dalam masyarakat ataupun kalangan yang tidak baik. Bila-bila masalah boleh berlaku. Dan masalah ini bukan saja akan menyusahkan mereka, tetapi masalah itu juga boleh menyebabkan kita yang tidak ada kena mengena ini pun ditimpa kesusahan. Jadi maknanya di sini orang soleh, orang yang sentiasa berusaha untuk melakukan kebaikan dan juga mengajak orang lain kepada kebaikan. Baik. Yang ciri
orang soleh yang ketiga adalah sentiasa berusaha untuk memberi manfaat kepada orang lain. Tengok, orang soleh yang sebenar-benarnya adalah orang yang sentiasa berusaha untuk memberikan manfaat pada diri sendiri, dan dalam masa yang sama dia berusaha untuk memberi manfaat kepada orang lain. Dalam kehidupan ini minda dia, mindset kata orang putih, mindset dia tidak ada lain, bila bangun dia, bila dia diberi kesempatan peluang untuk hidup lagi di dunia ini, dia berusaha untuk memberi manfaat kepada orang lain. Sebab itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila ditanya, siapakah sebaik-baik manusia? Siapakah sebaik-baik manusia? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, ya Rasulullah, siapa khairun nas, sebaik-baik manusia? Maka baginda menyebut di antaranya sebaik-baik manusia anfa'uhum, khairun nas anfa'uhum, sebaik-baik manusia yaitu orang yang memberi manfaat kepada diri sendiri, kepada keluarga dan kepada orang lain. Nabi menyebut sebaik-baik manusia orang yang banyak manfaatnya. Jadi orang soleh ini dalam minda dia, bangun dia tidur, mindset dia, dalam pemikiran dia, macam mana dia nak memberi manfaat kepada orang lain, macam mana dia nak menyenangkan orang lain, macam mana dia nak membahagiakan orang lain. Jadi maknanya di sini orang soleh bukan sekadar memikirkan tentang diri dia, tetapi dia memikirkan tentang keluarganya, memikirkan tentang sanak saudaranya, memikirkan tentang jirannya, seterusnya memikirkan tentang apa? Tentang masyarakat, kemudian memikirkan tentang manusia yang lain, dan seterusnya memikirkan tentang makhluk-makhluk yang lain. Jangan kita fikir-mikir hal kita aja, yang penting aku makan. Orang lain pun hal lah. Ya, orang binatang pun nasib peduli. Pusat siapa tu? Bukan pusat aku. Nanti lah nya nak kuruskah, nya nak gemokkah, nya pun hal. Kita mikir hal haiwan. Jadi orang soleh orang soleh tu di samping memikirkan dirinya pun, memikir tentang manusia lain, nya memikirkan tentang apa lagi? Tentang makhluk. Bila disebut tentang makhluk tu, termasuklah haiwan, termasuklah tumbuh-tumbuhan, termasuklah golongan jin. Golongan jin ada cara kita bergaul. InsyaAllah kalau ada masa kita bercakap macam ni cara kita bergaul dengan jin. Masa tu pakai lok seluar jin. Yang lain-lain kita cerita kemudian. Tengok. Yang pertama, ciri-ciri orang yang memperoleh kebahagiaan, orang yang sentiasa untuk mendekati orang yang saleh dan berusaha untuk mencontohi orang-orang yang saleh. Itu yang pertama. Saya ulangi, ciri-ciri orang yang bahagia ataupun akan memperolehi kebahagiaan, orang yang dalam kehidupan mereka sentiasa untuk apa? Untuk berada dekat dengan orang-orang saleh. Kerana orang-orang saleh itu macam magnet, menarik rahmat Allah Subhanahu wa taala, menarik berkat Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupan. Jadi kita dah tahu macam mana cara nak meraih ataupun menarik kebahagiaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama iaitu kita berusaha untuk sentiasa dekat bersama dengan orang-orang yang soleh. InsyaAllah kalau ada masa dan kesempatan kita akan membicarakan apakah ciri-ciri seterusnya orang yang memperoleh kebahagiaan ataupun orang yang bakal memperoleh kebahagiaan. Saya ulangi, kita dah ada tip yang pertama untuk memperoleh kebahagiaan, sentiasalah untuk berada dekat dengan orang-orang soleh dan mencontohi diri orang soleh tersebut. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang, yang silap, yang tidak tepat adalah kelemahan saya sendiri. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.